Assalamualaikum. Ya, hari ni aku dekat tempat belajar aku pula. Dekat mana? Dekat sini je, LP masih gudang je. Ya, ini ya, seorang ada. Oh. Hari ni kat tempat tempat belajar ni atau bekas tempat belajar dia. Kita nak buat untuk tentang SOP. Ah, SOP. Dan kalau nak tahu dia pun YouTuber apa nama dia? Izul Izaki. I-Z-Z-U-L. Yo. Budak-budak. Jangan lupa subscribe, jangan lupa share TV. Like. Ciao. Okay, jom kita tengok progress kita untuk buat SOP KL. Baik. Ini semua ni stiker-stiker ni, stiker-stiker apa? Terjemlah. Cabut eh. Banyak hang bersifar lah, macam ada kusut lah sebenarnya. Tak tahulah. Welcome back. Ya, serabut, agak serabut. Ya, kita tengok boleh ke sini? Sini? Ah, sopi eh? Kilo, tengok dah jalan-jalan guys. Dah saya tahu lah. Begil. Keluar sini lah bodoh. Keluar sini. Ini robot ni, robot zaman dulu. Tak ada maskot tau. Kita kena buat maskot sendiri. Kejung kita tengok bengkel luar. Welcome to my bengkel, you know. My bengkel. Pasang macam jalan raya apa nama dia? Lain. Kita kena bersihkan dulu lah baru pasang sikit tu kan. Oi. Gila gempak Mamat. Itu Mamat tadi gempak ni Mas. Lewat. Ini apa ni Mas? Ni. Apa ni? Apa sah? Ni apa sah seksi sangat ni? Apa ni? Ada kaki je. Let's go. Ini project yang terbagai lain, Project yang tersadar yang tepi. Kita tak tahu lah apa. Ini tak boleh project. Sekejap lagi kita orang mop lah benda ni. Sekejap lagi kita orang mop. Lagi cantik. Tengok. Let's go. Biru lah. Masuk sini balik. The progress pun. Nampak dia buat kerja. Nampak. Tara dengan Syafi sweet. Kita tengok. Kita interview. Dah tutup dulu. Banyak gig tu. Kita punya jalan pula. Kita punya SOP dia. Anda boleh tengok macam tadi kita tengah kan? Sini lah aku nak cakap. Anda boleh tengok tadi. Tadi ni kat tengah kan? Agak pula benda tu. Ada tiba-tiba kan? Dia tak kerana. Singgah dulu lah sini. Dah. Goyang lah. Hari ni sini kita nak tolong kita. Sini lah. Hari ni
kita buat lain dengan 3 orang. Berapa? 3 orang eh? Lain 3 orang. Okay, kita main kalau kita main. Kelakor eh. Berisau. Nanti kalau hit. Dan cameraman. Dah tahu tak apa yang benda yang paling best ni? Kepada Jeb. Jeb. Bet tinggal ni je. Anda tinggal je. Kita sombong barang eh. Ya. Boleh je eh? Ya. Curi barang, curi barang. Wow. Wow. Apa ni je? Kenapa ni Jeb? Pin pakai plastik kan. Wah, dah banyak, dah banyak. Apa ni? Lati kan? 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 Yang ni tahu komplain ke kerja tak? Nampak boleh tu. Eh, depan kamera acak. Okay guys, hari ni jangan main eh. Tapi dia tengah mati tengah licin. Nagak yang aku buat nakam kan. Nagak gila. Siapa nak cari kameraman boleh ni ada tak nombor ah? Siapa eh? Siapa kameraman ni tengok sikit. Eh wah, mantap. Khalil. Khalil ni licin bodoh lagi jatuh. Hai Khalil. Hai. Eh. Lesbe ada kat Khalil, lesbe ada lighting Khalil. Eh. Lighting tu apa? Babi. Ha, yang mana nak pembantu rumah boleh DM. Follow. MST_Ali. Ha, MST_Ali eh. Okey. Nama panggilan Hood. 77 bos ke? Badan sado. Bukan boleh jadi pembantu rumah. Jadi pendamping pun boleh. Mantap bosku. Jom kita pergi gerak lu. Kita interview ada seseorang mamat ni eh. Okey. Hai. Mama apa? Lupa hidung dengeri eh. So let's go ke Sherry. Sherry kuat main sabun eh. Sherry main sabun eh. Happy eh main sabun. Happy gila main sabun. Berapa lama tak main sabun? Apa ke ni? Oh, lah. Salah pula terlepas. Apa ni? Nampak seksi je. Seksi ni. Oops, alright. Alright tu. Banyak sabun tu macam ni. Kau kan sabun kan? Kau suka sabun kan? Kau biasa mandi 2 jam main sabun. Kau sekarang ni guna sabun apa di sini? Lifebuoy. Lifebuoy, kau letak kau. Ni bodoh. Kita promote sikit eh, walaupun tak kena bayar. K100 plus, apa ni? K1000 plus. Smart clean. Smart clean ke? Mantap bosku. Ada sabun tu aku punya bapak lah. Mantap Vic. Vic. Aku gila kita beli sama siapa keluar. Vic. Lagi sekali kelip ni. Kelip sikit. Hiu hiu. Bijak lah tu natang tu. A1000 plus eh bang eh. Paling steady. Oh, buat apa tu? Astagfirullahalazim. Dengan batang mop pun jadi. Aku dah pergi ikat tu. Nampak tak? Cantik kan sabun tu kan? Sabun! Selalu buat ni. Ini F. Kalau dah siap semua F. Bijak sampai kita semua dah cantik lah. Nah, eh. Macam buat panggil kenapa?
apa bang ni? Gue lapar. Apa lapo? Tak ngau bunyi-bunyi. Kelaka. Masih ni. Tambah bodoh. Cak. Dengar bunyi makan kuih, bunyi makan kuih. Kuih kan ni. Kuih. Tak dengar gitu. Makanya ya. Nak bunyi tu mic dekat sini. Mic kalau main dong bodoh. Tak bunyi. Jangan. Jangan lembut. Final project kan? Final project itu kan?